Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Bodoh. Untuk video kali ini adalah tentang Taupun Goyang. Korang jangan main-main dengan orang Malaysia, terutamanya saudara Muslim. Sekali mereka kata boycott dengan jenama besar seperti Starbucks, KFC dan McDonald's pun sudah nak lingkup dah. Tuhan orang janganlah biadab sangat letak dekat tapak kaki. Even otak udang ataupun otak babi pun kena tahu respek agama orang mah. Boy, jom kita saksikan video ni. Listen, Datuk KK Supermart, kita baru je baca hang punya permohonan maaf. Produk yang kurang hajar ni, yang letak nama Tuhan kita dekat stokin untuk letak dekat kaki, boleh terlepas. Kepris dan pihak kita tak akan lagi sokong, masuk atau support kedai-kedai KK Mart di seluruh Malaysia. Down Street KK Chai, I'm the owner of KK Mart. I really want to make an open apologies to all our friends out there, especially our Muslim friends, right? This is sincere apologies. I hope that I beg for these apologies. I hope that can forgive us from KK Supermarket. Later. Tapi itulah biasa yang terjadi dalam Malaysia ni. Bila salah minta maaf, bila salah minta maaf, bila salah minta maaf. Datuk, saya nak tanya Datuk lah. KK Mart boleh tak bagi janji ataupun promise ataupun bagi warranty benda ni takkan berulang? Ya. Sepatutnya pada hari bulan 13, pada petang itu saya sudah minta maaf dan juga kita sudah buat tindakan yang tegas supaya kita tak ada berlaku hal ini di dalam KK Mart. Nanti sekali saya pun sudah train semua staff, jangan lagi buat ni. Siapa yang kena ini kes, saya yang kena nama blok. Selain staff, lagi pun dengan 500 supplier yang pembekal yang ada saya. Kita mesti menjanjikan semua rakyat Malaysia tak ada kes ini lagi. Kalau bolehlah saya minta kes ni, mungkin daripada pihak KK Mart, dia nak bagi tahu pada masyarakat, khususnya pada orang Islam, apa kesinambungan dia. Dia orang dah buat report polis semua dan sebagainya, Okey, lagi satu, kalau halal agama ni tu, biasanya akan menyebabkan orang boycott tu. Ini normal, orang akan boycott. Much later. Kita sama-sama boycott KK Mart ni. Kau jangan masuk, kau jangan beli, kau jangan support langsung apa-apa produk, barang daripada KK Mart ni. Stokin pakai kat kaki ada kalimah Allah. Memang sangat biadab, kurang ajar. Dan permohonan maaf semata-mata daripada pihak KK Mart ni tak cukup, tak memadai. Tak cukup. Okey, jadi bila aku semak balik, bila aku cek stokin tu, dia keluar Mirano Socks. Kau ingat nama ni betul-betul, Mirano Socks. Lepas ni kalau kau nampak apa-apa produk Mirano Socks ni, stokin ke kasut ke apa-apa benda ke, kau haramkan tangan kau. Kau jangan beli produk daripada Mirano Socks ni. Okey, aku pada awal ni bila ada kempen untuk boycott KK Mart ni, aku rasa macam tak perlulah kan, sebab dia orang pun dah buat permohonan maaf, dah ada press conference dan sebagainya. Tapi bila aku baca statement permohonan maaf daripada KK Mart ni, aku rasa macam tak ada kekesalan sangat pun sebenarnya daripada statement dia orang ni. Benda tu dia orang anggap remeh. Aku tahu remeh, aku tak boleh terima bila dia orang ni anggap benda ni remeh. Okay, aku rasa tercabar bila puak-puak ni dianggap benda sebesar macam ni dianggap remeh. Aku tahu, sedangkan benda ni melibatkan penghinaan kepada kalimah Allah Subhanahu Wa Taala tu sendiri. Okay, Tuhan kita, Tuhan kita semua, apa dia ingat semua benda boleh selesai dengan permohonan maaf? Maaf saya tu, ini melibatkan nama Tuhan kita. Okay, kali ni kita ajar dia, kita ajar dia masih, kita boycott habis-habisan KK Mart. Kau ingat ni, jangan masuk ataupun jangan sokong langsung KK Mart depan. Jangan beli daripada KK Mart. Ini semua kerja orang gila, Mia lah. Orang gila lah. Sekarang banyak orang sudah gila. Dia layak untuk masuk ke hospital Tanjung Rambutan atau hospital di Tempoi lah. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Idea Bodoh.